Enjin pembakaran dalaman hari ini tertakluk kepada tekanan dan bebanan yang semakin bertambah. Dalam sekelip mata, perjalanan enjin itu bermakna beratus bahagian yang bergerak sedang menghadapi suhu tinggi, tekanan dan serangan kimia. Kehausan dan kelusuhan bahagian-bahagian logam yang terlalu awal dalam enjin akan menyebabkan enjin yang terbaik sekali itu pun akan rosak dan berhenti. Untuk mencegah penyitaan dan kerosakan awal pada enjin, minyak pelincir akan menyediakan pelinciran kepada bahagian-bahagian bergerak dalam enjin. Bagaimanapun, tanpa minyak pelincir, nescaya enjin itu akan haus dengan cepat kerana geseran antara permukaan dengan bahagian-bahagian logam bergerak tersebut. Tak semestinya begitu jika ditambahkan perlindungan. Tarikan pola bardal mempunyai formula perlindungan yang unik sejak dilancarkan 30 tahun dahulu. Tarikan pola bardal merupakan rantaian molekul yang kuat dan berpaut kekal kepada setiap pelusuk semua permukaan logam dalam enjin. Ia menutup retakan-retakan yang halus, melincirkan semua permukaan logam dan memastikan suhu panas yang keterlaluan itu tidak mungkin berlaku. Kehausan dan kelusuhan enjin yang merosakkan berlaku pada masa pagi ketika pertama kali enjin itu dihidupkan. Selepas sudah lama enjin itu berhenti atau bermalam, minyak pelincir biasa yang ada dalam enjin itu akan semuanya berkumpul di takungan minyak pelincir enjin kereta. Apabila omboh bergerak, permukaan silinder itu masih kering, maka berlakulah kehausan dan kelusuhan yang merosakkan. Walaupun selepas semua minyak pelincir telah disalurkan keluar, molekul tarikan pola bardal kuat berpaut kepada permukaan-permukaan logam dalam enjin. Untuk membuktikan sekali lagi keberkesanan tarikan pola bardal yang unik dan tahan lasak dalam ujian, kami sekali lagi menjalankan satu ujian tanpa minyak pelincir yang paling sukar dan lama ke atas kereta-kereta biasa Proton Wira 1.5 GL. Yang pertama, untuk menjaminkan bahan tambahan bardal itu mencapai ke setiap pelusuk permukaan bahagian-bahagian logam dalam enjin, kereta itu dipandu selama lebih kurang 10 minit dahulu. Dengan diperhatikan oleh pegawai teknikal dari AAM, minyak pelincir dalam kereta semuanya telah disalurkan keluar. Batang celup menunjukkan tidak ada minyak pelincir dalam takungan minyak pelincir kereta. Selepas itu, bonet dan tempat-tempat penting kereta itu telah ditera. Ujian yang paling sukar itu akan dimulakan. Ya, satu ujian yang paling lama tanpa minyak pelincir dalam dunia ini akan dimulakan. Kami akan memandu kereta ujian tanpa minyak pelincir dari hujung selatan semenanjung Malaysia Johor Bahru sehingga ke hujung yang terletak paling utara sekali, Bukit Kayu Hitam, dan kemudiannya berpatah balik ke ibu pejabat Cycle and Carriage Malaysia Sendirian Berhad di Petaling Jaya. Ya, memang satu jarak perjalanan yang mencabar sejauh lebih daripada 1,300 km. Dengan mencapai kelajuan selaju 100 km sejam, pelumba kereta Encik Y.S. Kong memandu kereta ujian pertama. Enjin kereta itu hanya dilindungi oleh selapisan nipis bahan tambahan bardal. Enjin tanpa minyak pelincir atau bahan tambahan bardal tentu akan tersadai. Tetapi lihat sekarang, selepas meliputi lebih daripada 400 km, kereta ujian itu masih berjalan dengan kuat. Executive Technical AAM memantau ujian bardal tanpa minyak pelincir ini. Beliau berada bersama-sama di sepanjang masa ujian. Selepas lebih daripada 600 km, enjin kereta ujian tanpa minyak pelincir masih berjalan dengan baik. Lihat kecuraman bukit ini menambahkan bebanan kereta ujian itu. Ingat, enjin itu tanpa minyak pelincir kerana minyak pelincirnya telah disalurkan keluar. Ia hanya dilindungi oleh selapisan nipis bahan tambahan bardal. Akhirnya, kereta ujian bardal tanpa minyak pelincir telah sampai ke hujung yang terletak paling utara di semenanjung Malaysia,
yaitu lebih daripada 800 km, dan enjinnya masih berjalan dengan baik dan lancar tanpa minyak pelincir. Satu sesi pengambilan gambar cepat diadakan. Kami bertolak semula. Kami mempunyai satu lagi perjalanan yang jauh, yaitu untuk pulang ke rumah. Kereta ujian telah meliputi lebih daripada 1,000 km dan tiada apa-apa tanda menunjukkan enjin itu akan berhenti. Jangan hairan, kerana tarikan pola bardal yang unik itu ternyata berkesan melindungi enjin tersebut, dan ini tidak dapat dilakukan oleh bahan-bahan keluaran jenis lain. Kami sedang mendaki Bukit Cangkat Jering yang curam dan dalam perjalanan pulang, tetapi enjin kereta masih berfungsi dengan baik dan lancar. Jika sebuah kereta belum mencukupi, lihatlah sebuah lagi kereta mengekorinya sepanjang perjalanan ujian ini, juga tanpa minyak pelincir, hanya dengan selapisan nipis bahan tambah bardal dalam enjinnya. Meter perjalanan telah mencatat sejauh lebih daripada 1,200 km sejak bertolak dari Johor Bahru. Pemandu-pemandu kereta ujian dan pemerhati-pemerhati sedang menikmati kejayaan dan gembira kerana mereka telah berjaya membaharui rekod ujian memandu tanpa minyak pelincir bardal 2 tahun dahulu. Ujian tanpa minyak pelincir ini membuktikan anda tidak perlu bimbangkan bahawa kereta anda mengalami kebocoran minyak pelincir kerana kerosakan penapis minyak atau saluran minyak pecah dalam perjalanan anda. Ujian tanpa minyak pelincir ini juga menunjukkan bahawa jika minyak pelincir enjin kereta anda ditambahkan dengan setin bahan tambahan bardal, enjin kereta anda akan dilindungi dari kerosakan. Anda mungkin tidak perlu memandu sejauh sepanjang semenanjung Malaysia atau lebih daripada 1,300 km mencari bengkel untuk membaiki kereta anda. Tetapi, bahan tambahan bardal dengan yakin dan sukacitanya sanggup membantu anda jika anda perlu berbuat demikian. Kereta ujian masih terus boleh berjalan, tetapi pemandu tidak boleh terus memandu. Mereka perlu berehat. Di manakah tempatnya lebih selesa jika bukan di rumah? Setelah lebih daripada 1,300 km enjin berjalan tanpa minyak pelincir, kereta ujian kami telah sampai ke ibu pejabat Cycle and Carriage Petaling Jaya. Tahniah kepada pembaharuan rekod ujian tanpa minyak pelincir yang paling lama bukan sahaja di Malaysia, mungkin juga di seluruh dunia. Syabas Bardal, syabas Cycle and Carriage Malaysia Sendirian Berhad, dan syabas semua. Untuk membuktikan keberkesanan molekul tarikan pola bardal dalam ujian yang sukar, kami membuka enjin seluruhnya di depan pemerhati-pemerhati AAM. Inilah bahagian-bahagian penting enjin yang telah meliputi sejauh lebih daripada 1,300 km tanpa minyak pelincir. Sangat menakjubkan. Semua orang merasa tertarik. Hanya molekul tarikan pola bardal sahaja dapat melindungi bahagian-bahagian yang penting di enjin. Tuangkan setin bahan tambahan bardal ke dalam enjin kereta anda setiap kali anda menukar minyak pelincir. Anda akan mendapati perlindungan enjin yang eksklusif dan prestasi enjin kereta anda akan meningkat. Untuk perlindungan yang menyeluruh bagi setiap bahagian penting dalam enjin kereta anda, keluaran bahan bardal dapat memenuhi semua keperluan anda. Belilah bardal dari kedai alat-alat ganti kereta, pusat aksesori auto dan bengkel-bengkel kereta terkemuka yang terdekat.